Ravin. Proses pengundian di Sekolah Kebangsaan Melimau 2 juga berjalan dengan lancar. Setakat ini juga tiada pengundi bergejala dilaporkan. Laporan semasa di lokasi langsung bersama Nur Amalina Abdul Halim di sana. Silakan Amalina. Baik, terima kasih Syah di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Syah di Angkasa Puri. Saya kini berada di Sekolah Kebangsaan Melimau 2. Bagi melihat sendiri proses pengundian dan alhamdulillah ianya berjalan dengan lancar dan tiada pengundi bergejala setakat ini. Saya kongsikan juga di Melimau ini terdapat 13,996 pemilih biasa dan 18 pengundi awal yang merupakan anggota polis, dengan jumlah keseluruhan di Don Melimau ini adalah 14,014 pengundi. Dan mengikut pecahan adalah 6,664 pengundi lelaki dan 7,350 pengundi wanita. Di Don Melimau ini menyaksikan pertembungan tiga penjuru di antara calon Barisan Nasional Dr. Muhammad Akmal Saleh, calon Pakatan Harapan Azrin Abdul Majid serta calon Perikatan Nasional Abdul Alim Syafi'i. Dan saya kongsikan juga di Melimau ini terdapat 7 buah pusat mengundi, iaitu Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Jasin Lalang mempunyai 3 saluran, Sekolah Kebangsaan Air Merbau 3 saluran, Sekolah Kebangsaan Melimau 2, 2 saluran, Sekolah Kebangsaan Melimau 1, 7 saluran, Sekolah Kebangsaan Sempang 5 saluran, Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Melimau 6 saluran dan Sekolah Kebangsaan Melimau 6 saluran. Dan kepada pengundi-pengundi yang masih belum lagi keluar menunaikan tanggungjawab anda, ayuh keluar menunaikan tanggungjawab anda sebagai pengundi mengikut masa yang telah pun ditetapkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Dan saya kira kepada pengundi-pengundi juga terus patuh SOP, jangan lupa bawa kad pengenalan anda. Saya kira sampai di sini dahulu lintas langsung dari Melimau. Kita kembali semula bersama Syah di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Amalina.